Institut Aminuddin Baki atau IAB antara salah sebuah institusi yang bermatlamat untuk membina dan membangunkan profesionalisme dalam kepimpinan serta pengurusan pendidikan. Peranannya merangkumi program-program bersepadu di peringkat institusi, daerah, kebangsaan dan antarabangsa di samping kursus-kursus khas di peringkat serantau. Atas saranan Kementerian Pelajaran, program NPQH iaitu National Professional Qualification for Headship atau Program Kelayakan Profesional Kepengetuaan Kebangsaan telah dimulakan pada tahun 1999. Program ini bertujuan melahirkan pemimpin pelapis di kalangan warga pendidik sebagai bakal pemimpin di masa harapan. Input yang diberikan dan bagi mereka yang menyertai program ini, yang pertama sekali ialah mereka didedahkan dengan kursus-kursus yang berkaitan dengan elemen kepimpinan dan pengurusan, ya. Kemudian diberikan juga bimbingan ataupun modul yang berkaitan dengan pengurusan HEM, pengurusan guru, pelajar, ya, pengurusan sekolah, co-curriculum, ICT dan seterusnya tentang tata cara pengurusan keuangan dan juga pentadbiran dan pengurusan staf. Bermula 2008, NPQH ditukar kepada MOOD nama baru iaitu NPQEL atau National Professional Qualification for Educational Leadership, di mana mempunyai matlamat dan tujuan yang sama tetapi lebih memfokuskan ke arah melahirkan bakal-bakal pemimpin di peringkat bahagian dalam bidang pengurusan serta kepimpinan. Bagi mengikuti program ini, pihak penyelarasan program NPQEL telah menetapkan syarat-syarat kelayakan tertentu kepada setiap calon, majoritinya merupakan guru besar dan pengetua sekolah. Kumpulan sasaran kita ialah mereka yang telah berkhidmat 7 tahun ke atas, ya, 7 tahun ke atas dalam grade DG32, ya, iaitu mereka yang belum ada ijazah sarjana muda. Belum ada ijazah sarjana muda, dan kumpulan ini akan ditawarkan ke UPSI. Kemudian bagi mereka yang telah berkhidmat 7 tahun ke atas, kemudian ada memiliki ijazah sarjana muda, mereka ni akan meneruskan ke peringkat sarjana di Universiti Malaya. Jadi pengalaman yang diambil kira ialah setelah berkhidmat selama 7 tahun ke atas. Okey, bagi mereka yang hanya untuk menuntut kursus saja, misalnya mereka nak kursus tapi tak nak belajar sambung pengajian mereka di UPSI ataupun di Universiti Malaya, had umur mereka ialah di bawah sebelum mencapai umur 50 tahun. Walau bagaimanapun, tawaran ke UPSI dan Institut Pengajian Kepengetuaan IPK di Universiti Malaya pula adalah terikat dengan syarat-syarat dinyatakan oleh Bahagian Tajaan Kementerian Pelajaran Malaysia KPM, di mana calon yang ingin mengikuti ijazah sarjana muda di UPSI mestilah berumur 45 tahun ke bawah, manakala untuk ke peringkat sarjana di IPK Universiti Malaya adalah sebelum 40 tahun. Informasi lengkap berkaitan program NPQEL boleh didapati melalui iklan di dalam laman web KPM atau IAB yang biasanya mula diumumkan pada bulan Disember. Selain itu, surat pengumuman bagi mengikuti program ini juga turut dihantar ke Jabatan Pelajaran Negeri JPN, Pejabat Pelajaran Daerah PPD dan sekolah-sekolah terlibat. Program ini terbuka. Dia terbuka kepada semua guru-guru yang telah dinyatakan syarat dalam iklan, ya, dalam surat siaran iklan kita yang kita edarkan.
proses pendaftaran untuk mengikuti program NPQEL dijalankan secara offline. Tiada pendaftaran secara online dibuka bagi mana-mana calon yang ingin mendaftar. Calon-calon boleh memuat turun lah, boleh download borang-borang ini, kemudian mengambil maklumat daripada borang ini, dan bersama dengan PDF file ini disertakan juga borang dan juga surat siaran, ya. Jadi mereka boleh memohon, mengisi ini dan mengajukan permohonan ini, pertamanya mesti kepada ketua jabatan bagi guru sekolah, kepada pengetua dan guru besar. Seterusnya di-endorse oleh, disahkan oleh ataupun diverifikan oleh pengarah pelajaran negeri, ya. Lepas itu barulah dihantar ke IAB. Bagi mereka yang berada di bahagian, permohonan diajukan melalui ketua jabatan dan terus ke Institut Audien Baki. Calon-calon yang layak akan disaring oleh pihak JPN dan IAB menerusi mesyuarat penyelarasan yang diadakan pada bulan Mac atau April berdasarkan kriteria-kriteria dinyatakan. Kemudian, borang-borang akan dibawa ke IAB untuk saringan seterusnya sebelum sesi taksiran atau temuduga dilakukan kepada calon pada bulan Mei tahun yang sama. Setelah kesemua sesi saringan lulus, calon akan ditawarkan menjalani program NPQEL pada bulan Julai. Oleh kerana dia tidak ada pendaftaran online, jadi semakan itu lazimnya mereka akan mendapat maklumat ini daripada kita lah, ya. Biasa mereka call saya lah, ataupun call kepada unit urus dia kita. Setiap calon yang layak menyertai program NPQEL perlu menjalani program ini selama 6 bulan melalui beberapa fasa dan melakukan attachment serta program sandaran di sekolah untuk melayakkan diri ke UPSI atau IPK di Universiti Malaya. Permohonan mengikuti program NPQEL juga perlu disertakan dengan dokumen-dokumen sokongan ditetapkan di samping mendapat pengesahan daripada ketua jabatan. Namun begitu, dokumen yang lengkap tetapi tiada pengesahan daripada pihak jabatan akan terbatal secara automatik. Okay, dari segi dokumen yang perlu mereka sertakan semasa memohon permohonan NPQEL ataupun NPQH ini, yang pertama sekali ialah salinan sijil-sijil akademik, ya. Salinan sijil ikhtisas, kemudian seterusnya laporan sistem maklumat staf, ya. Kenyataan perkhidmatan terkini lah, ya. Ataupun yang 3 tahun terkini, ya, dalam perkhidmatan itu. Seterusnya laporan perisytiharan harta, ya, dalam tempoh 5 tahun yang masih valid, ya. Dan yang penting sekali ialah sokongan daripada ketua jabatan itu sendiri, ya.